Formula pemberian khas kepada Sarawak dan Sabah berasaskan perkara 112 Diplomagaan Persekutuan akan dimuktamadkan dalam masa terdekat. Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Fadilah Yusof berkata ia kini di peringkat perincian. Kita akan lepas ini muktamadkan formulanya dan diharapkan dengan formula itu kita akan ada lebih jelas apa yang perlu diperuntukkan secara tahunan. Dan di Sarawak, Premier mengatakan bahawa formulanya ialah kalau negara kita dalam ekonominya baik, kedudukan kewangan baik, maka ianya lebihlah. Kalau apa, Premier mengatakan bahawa kalau senang sama-sama senang, susah sama-sama susah. Jadi itu prinsip yang kita Sarawak perjuangkan. Sebelum ini, Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim berkata Kerajaan Persekutuan bersetuju menaikkan kadar pemberian khas kepada Sarawak mengikut perkara 112D Perlembagaan Persekutuan daripada 16 juta ringgit kepada 300 juta ringgit setahun.